Satu baris saja Nabi jawab. Nabi kata, wahai Asma, aqri'in nisa'a minni salam. Beritahu kepada semua wanita di kalangan umat Nabi Muhammad, sesungguhnya mentaati suami dan berkhidmat untuk suami, ta'dilu ma hunalik, menyamai pahala berjihad fi sabilillah dan boleh menyamai syahid fi sabilillah. Wa qalilun min kunna taf'aluhu, sikit sangat di kalangan kalian yang berjaya melakukan perkara itu. Kata Nabi, kunci syurga orang perempuan yang paling besar adalah mentaati ataupun berkhidmat kepada suami. Tak salah wanita bekerja, tetapi yang salahnya makin ramai yang meninggalkan hak kepada suami mereka. Masak tak masak dah, layan suami pun tak layan dah. Sebahagiannya anak-anak suami yang urus, dah suami pun kerja. Sebahagian anak, sebahagian kecil. Tuan-tuan, hadis ni hadis sahih. Peganglah elok-elok orang perempuan. Dan ketahuilah, wahai semua umat Nabi Muhammad di kalangan wanita, empat orang ketua wanita syurga, semuanya suri rumah. Khadijah bintu Khuwailid radhiyallahu anha, Asiyah bintu Muzahim radhiyallahu anha, Fatimah bintu Muhammad, Maryam bintu Imran, empat orang. Thank you.